Selamat datang semua ke perbincangan kita. Hari ini kita nak uh, kita nak dalami sikit bab empat. Ia pasal sistem persekutuan kat negara kita Malaysia. Sistem ni agak unik tau dan cara ia bentuk pentadbiran negara kita ni hmm, memang menarik. Kita cuba fahamkan sama-sama ya. Ya, yeah, betul tu. Ia berkisah tentang macam mana kuasa tu diagihkan. Maksud saya, antara kerajaan pusat dekat Putrajaya tu dengan kerajaan-kerajaan negeri yang ada. Benda ni penting lah kan? Sebab rekaan sistem ni tujuannya untuk jaga kestabilan dan juga nak pastikan pembangunan tu sampai ke serata negara. Bukan terpusat satu tempat je. Jadi jom kita tengok sikit sejarah dia macam mana ia bermula dan macam mana ia berfungsi sekarang ni. Baiklah, bunyi macam kompleks, tapi penting. Sekarang mari kita bincangkan Bab 4.1, latar belakang sistem persekutuan di negara kita. Dari mana sebenarnya datang idea nak gabung-gabung negeri ini? Macam mana boleh tercetus? Hmm, idea gabungan ni sebenarnya dah lama dah. Bukan benda baru sangat. Kalau kita tengok sejarahlah kan, seawal tahun 1895 dah wujud dah Konfederasi Negeri Sembilan. Itu contoh awal. Oh, 1895. Lama tu. Ya. Yeah. Lepas tu ada langkah yang lebih besar sikit tahun 1896. Masa itulah tertubuhnya negeri-negeri Melayu Bersekutu atau NNNB. Uh, ia melibatkan Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Mereka ni bergabung bawah satu pentadbiran pusat yang uh, masa tu dikawal oleh British lah. Pusatnya di Kuala Lumpur. Ini boleh kata macam langkah awal lah ke arah satu entiti politik yang lebih besar dan bersepadu. Jadi kiranya proses ni makan masa lah ya. Berperingkat-peringkat. Lepas NNMB tu, apa lagi peristiwa penting yang bawa kita ke sistem persekutuan macam hari ni? Ada lagi kan? Ada, ada beberapa lagi. Selepas NNMB, uh, British cuba selaraskan lagi pentadbiran. Jadi ditubuhkan Majlis Mesyuarat Persekutuan pada tahun 1927. Okey. Kemudian... Uh, kita lompat sikit ke tahun 1946. Masa tu ada Malayan Union. Yang ini memang kontroversi besarlah masa tu. Ramai orang Melayu tentang. Ha ah, -ha, yang Malayan Union tu memang selalu disebut dalam buku sejarah. Sebab apa dia kontroversi sangat? Sebab utama dia hapuskan kedaulatan raja-raja Melayu dan hak istimewa orang Melayu. Macam nak jadikan tanah Melayu ni koloni terus. Tapi penentangan hebat dari orang Melayu masa tu yang dipimpin oleh Dato On Jaffa dan UMNO berjaya gagalkan Malayan Union. Jadi, penentangan itulah yang bawa kepada Ya, penentangan itulah yang akhirnya membawa kepada pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ini satu kompromi yang sangat penting. Ia satukan 9 negeri Melayu dan dua negeri selat iaitu Pulau Pinang dan Melaka. Yang penting PTM 1948 ni kembalikan kedudukan raja-raja Melayu dan ada pembahagian kuasa antara pusat dan negeri. Jadi Persekutuan Tanah Melayu 1948 tu kira macam acuan awal lah ya untuk sistem kita sekarang dan kemuncak dia tentu sekali merdeka kan? Betul. Kemuncaknya bila Persekutuan Tanah Melayu capai kemerdekaan pada tahun 1957. Masa inilah kita dapat satu kerajaan pusat yang uh, agak kuat tapi dalam masa sama kita amalkan sistem raja berpenembagaan ketua negara ialah Yang di-Pertuan Agong dan akhirnya langkah terakhir dalam evolusi ini ialah pembentukan Malaysia pada 16 September 1963 yang ini menyatukan Persekutuan Tanah Melayu dengan Singapura, Sabah dan Sarawak Walaupun Singapura kemudiannya keluar tahun 1965. Ya, betul. Singapura keluar pada 1965, tapi Sabah dan Sarawak kekal dalam persekutuan. Jadi, kalau anda tengok sistem persekutuan kita hari ini adalah hasil satu perjalanan sejarah yang panjang, penuh dengan rundingan, kompromi dan penyesuaian, bukan terjadi sekelip mata. Faham, faham. Memang satu evolusi yang menarik. Sekarang mari kita bincangkan bab 4.2 kuasa kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Okey, dah ada persekutuan, dah ada negeri. Macam mana sebenarnya kuasa tu dibahagi-bahagikan? Siapa buat apa? Okey, secara asasnya kan, pentadbiran kat Malaysia ni kita boleh bahagi tiga peringkat utama. Peringkat paling atas, kerajaan persekutuan atau kerajaan pusat. Lepas tu, peringkat kedua, kerajaan negeri dan peringkat paling bawah, paling dekat dengan rakyat ialah kerajaan tempatan atau PBT pihak berkuasa tempatan tu kan? Macam majlis bandaraya, majlis perbandaran. Betul tu. Dan pembahagian kuasa antara persekutuan dan negeri ini ia termaktub dengan jelas dalam perlembagaan persekutuan. Ini penting. Dalam perlembagaan tu ada tiga senarai utama yang tentukan bidang kuasa. Senarai persekutuan, senarai negeri dan senarai bersama. Tu mudah sikit tak? Apa beza kuasa utama antara persekutuan dengan negeri? Boleh, boleh. Senang cerita macam ni lah. Perkara-perkara yang impaknya besar meliputi seluruh negara biasanya bawah kuasa kerajaan persekutuan. Contohnya hal ehwal luar negara, hubungan diplomatik kita, pertahanan negara, tentera kita, keselamatan dalam negeri, polis, kewangan negara macam bajet tahunan tu, pendidikan, um, terutamanya peringkat tinggi, kesihatan awam. Benda-benda ni perlukan dasar yang seragam untuk satu Malaysia. Okey, faham. Itu yang besar-besarlah, peringkat nasional. Ya, manakala -mana, kerajaan negeri pula kuasanya lebih kepada perkara-perkara yang dekat dengan negeri itu sendiri atau ada keperluan tempatan yang unik. Macam urusan tanah, tanah ni memang bawah negeri, pertanian, perhutanan dalam negeri itu, undang-undang Islam dan adat istiadat Melayu pun bawah negeri dan juga urusan kerajaan tempatan. Jadi macam uh, pembahagian tugas dalam satu rumah besar lah ni. Ada yang jaga hal ehwal luar rumah, ada yang jaga dalam rumah punya pasal. Macam tu ke? Ha, lebih kurang macam tu lah analoginya. Analogi yang baik tu. Dan jangan lupa, ada satu lagi senarai tadi. Senarai bersama. Ah, ya. Senarai bersama. Itu untuk apa pula? Senarai bersama ni untuk perkara yang kedua-dua pingkat kerajaan, persekutuan dan negeri boleh buat undang-undang atau program. Contohnya, kebajikan masyarakat, perancangan bandar dan desa, saliran dan tengairan, kebudayaan, sukan, benda-benda ni selalunya perlukan kerjasama lah. Okey, jadi ada perkara yang persekutuan saja buat, ada negeri saja buat, ada yang buat sama-sama. Tepat sekali. Dan satu lagi poin penting yang anda kena tahu, Sabah dan Sarawak ada sedikit kelainan. Mereka ada kuasa tambahan sikit dalam senarai negeri dan juga senarai bersama. Ini berdasarkan perjanjian masa pembentukan Malaysia dululah untuk menjaga kepentingan unik mereka. Oh, ada keistimewaan sikit untuk Sabah dan Sarawak. Betul. Dan kerajaan tempatan tadi tu, PBT, mereka lah yang paling dekat dengan kita semua yang uruskan lesen kedai makan anda, kutip sampah depan rumah, pastikan lampu jalan menyala, jaga taman permainan, itu semua kerja PBT. Faham. Jadi sistem ni berlapis-lapislah kuasanya. Sekarang mari kita bincangkan bab 4.3, kerjasama kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Tadi kata kuasa dah dibahagikan dengan jelas dalam perlembagaan. Tapi kenapa masih perlu ada kerjasama lagi? Bukankah dah cukup jelas siapa buat apa? Hmm, soalan yang bagus. Walaupun kuasa dah dibagikan, banyak isu pentadbiran dan terutamanya pembangunan ia merentasi sempadan bidang kuasa tu. Atau mungkin ia perlukan sumber daripada kedua-dua peringkat kerajaan. Satu pihak ada tanah, satu pihak ada dana, contohnya. Kalau tak ada kerjasama, susahlah kita nak capai matlamat pembangunan negara secara menyeluruh dan seimbang, boleh jadi pincang nanti. Boleh bagi contoh tak kerjasama macam mana yang berlaku? Boleh. Contoh paling jelas mungkin dalam pembangunan koridor wilayah. Pernah dengar Iskandar Malaysia kat Johor, atau NCER kat Utara Semenanjung, ICER kat Pantai Timur, SKOR kat Sarawak, SDC kat Sabah? Ah, ya, ya. Selalu dengar nama-nama tu. Projek besar kan ni? Betul. Ini semua projek mega untuk rancakkan ekonomi wilayah tertentu. Projek macam ni mustahil jalan kalau tak ada kerjasama erat. Kerajaan negeri sediakan tanah, mudahkan kelulusan, Kerajaan persekutuan pula bawa masuk pelaburan, sediakan dana infrastruktur besar, buat dasar sokongan, kena seiring. Okey. Itu contoh untuk ekonomi. Ada contoh kerjasama dalam bidang lain selain ekonomi? Banyak lagi. Contoh lain dalam pemuliharaan khazanah negara kita. Macam Taman Negara Pahang, Kelantan, Terengganu tu atau taman-taman laut kita yang cantik tu. Pengurusan kawasan lindungan macam ni perlukan kerjasama persekutuan melalui perhilitan atau jabatan laut dan kerajaan negeri sebab ia dalam kawasan negeri. Termasuk melindungi haiwan dan tumbuhan terancam. Macam bunga raflesia tu? Tepat sekali. Melindungi biodiversiti negara kita ni tanggungjawab bersama. Sama juga macam tapak warisan dunia UNESCO kita. Contohnya Taman Negara Gunung Mulu di Sarawak atau Taman Kinabalu di Sabah. Pengurusannya kompleks, perlukan kerjasama. Betul juga. Lagi, mungkin dalam hal yang lebih dekat dengan rakyat biasa? Ada. Contohnya penyediaan perumahan rakyat. Sejak lepas berdeka lagi, kerajaan dah ada usaha sediakan rumah mampu milik. Dulu ada rumah kos rendah. Sekarang ada program macam PPR, Program Perumahan Rakyat atau PR1MI. Selalunya, kerajaan negeri bantu sediakan tanah yang sesuai. Kerajaan persekutuan pula bagi dana pembinaan atau subsidi. Tujuannya sama, bantu rakyat terutamanya golongan B40 dan M40 untuk ada rumah sendiri. Itu memang pentinglah, kerjasama untuk rumah rakyat. Satu lagi contoh kerjasama kritikal ialah dalam menjamin keselamatan dan kedaulatan negara. Contoh terbaik mungkin ESSOM atau kawasan keselamatan khas pantai timur Sabah. Ah, ESSOM untuk tangani isu pencerobohan kat Sabah tu kan? Betul. ESSOM ni melibatkan kerjasama sangat rapat antara agensi keselamatan persekutuan macam ETM, PDRM, APMM dengan kerajaan negeri Sabah dan agensi-agensinya. Ini tunjukkan betapa pentingnya kerjasama pusat negeri untuk isu keselamatan negara. Jelaslah sekarang kerjasama tu memang tunjang penting dalam sistem persekutuan ni bukan sekadar pembahagian kuasa atas kertas saja. Sekarang, mari kita bincangkan bab 4.4. Faktor yang mengukuhkan sistem persekutuan. Dah berjalan sekian lama sistem ni, apa sebenarnya yang buat ia bertahan dan kukuh sampai sekarang? Apa gam dia? Hmm, ada beberapa faktor lah. Tapi dua yang paling utama disebut dalam perlembagaan sendiri. Yang pertama dan paling asas ialah keluhuran perlembagaan keluhuran perlembagaan. Maksudnya, perlembagaan persekutuan tu adalah undang-undang yang paling tinggi kat Malaysia ni, supreme law of the land. Semua undang-undang lain sama ada dibuat oleh Parlimen Persekutuan atau Dewan Undangan Negeri dan tak boleh bercanggah dengan perlembagaan. Ia macam buku peraturan utama yang semua pihak, kerajaan persekutuan, kerajaan negeri, malah kita sebagai rakyat kena patuh. Jadi perlembagaan tu macam pengadil lah ya kalau ada apa-apa pertikaian pasal kuasa ke hak ke rujuk balik pada perlembagaan tepat sekali perlembagaan dah gariskan dengan jelas sempadan kuasa persekutuan dan negeri ia juga jamin hak-hak kerajaan negeri dan hak asasi rakyat kalau ada apa-apa percanggahan atau pertikaian, Mahkamah Persekutuanlah yang akan tafsirkan perlembagaan dan buat keputusan mutamat. Ini memastikan sistem berjalan ikut landasan. Okey, itu faktor pertama, keluhuran perlembagaan. Apa faktor kedua yang penting? Faktor kedua ialah penyelarasan antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Maksudnya, kita ada mekanisme atau platform rasmi yang diwujudkan khas untuk kedua-dua peringkat kerajaan ini duduk semeja, berbincang dan selaraskan dasar dan tindakan. Oh, ada majlis-majlis khas macam tu? Ya, ada. Contohnya, Majlis Kewangan Negara. Tugas utama dia bincang pasal agihan hasil cukai antara Persekutuan dan Negeri, pemberian geran dari pusat ke negeri dan pinjaman. Jadi, hal duit lah ni. Penting tu. Sangat penting. Selain tu, ada Majlis Tanah Negara. Yang ni untuk selaraskan dasar-dasar berkaitan tanah antara semua negeri supaya lebih seragam ikut kerangka perlembagaan. Ada juga Majlis Negara bagi kerajaan tempatan untuk selaraskan hal ehwal PBT seluruh negara. Jadi majlis-majlis inilah tempat mereka berbincang dan selesaikan apa-apa isu secara harmoni. Betul, ia platform penting untuk wujudkan hubungan kerja yang baik, elakkan konflik tak perlu dan pastikan dasar-dasar negara dapat dilaksanakan dengan lancar di semua peringkat. Jadi nak simpulkan sikitlah kan. Sistem persekutuan kat Malaysia ni, ia satu sistem yang dinamik. Ia dibentuk oleh perjalanan sejarah kita yang unik dan ia terus menerus disesuaikan dari masa ke semasa terutamanya melalui perlembagaan dan semangat kerjasama tu. Tujuannya tetap sama, nak cari keseimbangan kuasa antara pusat dan negeri, keseimbangan ni penting untuk apa? Untuk capai kestabilan politik, untuk pastikan pembangunan ekonomi tu adil dan saksama dan paling utama untuk kesejahteraan semua rakyat Malaysia tak kira kat negeri mana anda berada. Pembahagian kuasa yang jelas ditambah dengan mekanisme kerjasama yang mantap inilah yang jadi tunjang kekuatan sistem kita. Terima kasih banyak atas penjelasan yang sangat mendalam dan jelas tu. Jumpa lagi dalam perbincangan kita yang seterusnya.